kita tak nak cakap pasal agama. Ye, ye, ye. Kita tak nak cakap pasal agama. Ye, ye. I doakanlah kan. Salah memang salah. Sebab itulah I tak kuasa nak cakap pasal agama. Kalau you nak tahu pasal agama I, mati korang. Itu. Sebab memang itulah cara korang. Sudahlah. Biarlah I tak ada agama lagi bagus. Sebab mereka dalam agama ni rasa macam dia orang tu bagus sangat. Kita tak nak cakap pasal agama. Ye, ye. Kita tak nak cakap pasal agama. Ye, ye. Gitu. Kita tak nak cakap pasal agama. Ye, ye. Kita tak nak cakap pasal agama. Ye, ye. Kita tak nak cakap pasal agama. Ye, ye. Lika mau tidur belum ke masalah kita. Elok rejang kau dengan batu. Sinilah kena rejang. Sibuk je. Cakap elok rejam, rejam, rejam. Sinilah kena rejam, rejamlah, rejamlah, rejamlah. Gitu. Orang tu dah tahu ni tu cakap pasal agama. Kan? Sibuk je. Mak Pak Hang nak jadi manusia, lala jadi binatang. Dan aku cakap sebagai seorang Islam untuk mengikut Islam. Mana kita tahu ayo, mana kita tahu itu Islam you, Islam I lain. You mungkin menggunakan mazhab tu, mazhab I lain. I bukan mazhab yang macam you all pakai dekat Malaysia. So, you nak kata Islam I ni bukan Islam yang betul. Terpulanglah you rasa itu Islam you. I ada Islam I. I dengan cara Islam I bukan cari Islam yang you cuba nak sampaikan. Mazhab I dah lain kat sini. I bukan mazhab yang you pakai kat Malaysia tu. I mazhab lain. I mazhab yang lebih ringan, lebih mudah. Segalanya mudah. Faham tak? So tak perlulah. Even kalau I pegang anjing pun, I mazhab lain. I bukan mazhab yang you pakai kat Malaysia tu. I lahir je kat Malaysia.